Out. Eh, tak lah, betul tak lagi? Bang, ini tak lagi. Pancung minggu na, betul dia tak lagi. Oh, betul. Nanti aku. Oh, iya. Ni tu kan cikcik ada dah, cikcik ada dah. Dah. Ni. Kita, mai pun nang tekan mah, tahu? Nariel, nariel pecih. नारकेल पुच्छी को भाई नारकेल पुच्छी को वो इलेक्ट्रोलाइट तुम्हारे नो